Itu yang pertama saya nak kongsi. Yang sebenarnya cabaran. Sebab itulah saya sebut perkara ini kerana contoh yang paling ketara beberapa minggu lepas bila mana KPPA belum keluar pun lagi kenyataan yang kajian mungkin mungkin ya, meneliti skim pencen ini tak belum keluar lagi pun. KPPA baru mengeluarkan arahan secara bertulis kepada agensi pelaksana termasuk SPA. Maklumat itu bocor bocor biasalah hari ni tak boleh sebut bila dah bocor ni kadang-kadang orang dah edarkan dah cepat orang sebarkan dah orang percaya jadi kan kerajaan ini zalim kerajaan ini tidak memberikan uh, abaikan kebajikan penyawa awam sedangkan apa yang disebut oleh KPI itu ialah pertamanya ialah kita betul Johan pun ada dengan kita petang ini kedudukan fiskal negara ini tidaklah begitu uh, atau mengizinkan sebab kalau kita tengok pada 2014 umpamanya bayaran pencen yang disediakan untuk emolumen di bawah pencen lebih kurang 12 bilion saja dan pada tahun ini 2023 telah menjadi 32 bilion untuk ya, tahun eh dan sekiranya perkara ini berlarutan dia akan menjadi 120 bilion pada tahun 2030 jadi kerajaan mungkin tidak akan mampu. Kalau kita biarkan berterusan 2050 apa akan jadi? 100, 200 bilion mungkin diperuntukkan untuk bayaran pencen sahaja. Jadi ini sebab itulah kerajaan meminta kita mengkaji I mean, JPA dan juga Ketua Kuasa meneliti arah mana ke arah mana kita nak bawa untuk perkhidmatan ataupun mereka yang bersara ini. Pertamanya, kita berada dalam masyarakat apa dia lagi? Masyarakat menua. Eh? di mana umur kita ni Tuhan takdirkan masyarakat kita ni meningkat ada yang sampai 60 70 80 belum meninggal 90 pun ada belum meninggal lagi 100 pun ada mungkin jadi sebab itulah beban kerajaan tu mungkin akan tinggi dan kita tak mampu untuk menampung lagi sebab itulah apa yang JPA buat ialah meneliti untuk memperkenalkan mungkin saya tak kata ya, ya sama ada skim yang boleh menggantikan skim Pencin ini sama ada secara mencarum atau kaedah-kaedah lain yang masih masih diteliti pun. Oleh kerana tahun ini banyak perkara yang perlu dilihat sebelum kita memambil, mengambil keputusan ini untuk sama sekali melibatkan pindaan kepada perundangan dan sebagainya. Tapi apa yang berlaku oleh kerana tahun ini 2024 ini SPA telah diberikan peruntukan atau badan-badan yang melantik telah diberikan peruntukan untuk melantik pejabat-pejabat awam -pejabat baru. Jadi kalau JPA tak keluarkan arahan di kuarter dia masih kekal melantik secara tetap nombor berpencin dan dia akan defeat the purpose lah apa yang kita nak kaji. Sebab itulah JPA mengarahkan kita lantik secara kontrak dahulu untuk tempoh sehingga kita putuskan setahun ke, setahun setengah ke, mungkin setahun lah sebab JPA di peringkat akhir kajian. Dan akhirnya kajian akan meliti atau mengambil keputusan membuat keputusan berdasarkan apa yang diputuskan. Ini bukan keputusan JPA, kena diangkat kepada Jemaah Menteri, belum ada sebarang keputusan dibuat. Tetapi perkara ini dibincang lebih awal di media media sosial dan akhirnya menyebabkan masyarakat tiba-tiba rasa marah kepada kerajaan, marah kepada orang-orang kita lah, macam kita lah. Oh dia dah, dia dah nikmat menikmati pencen sebab tu dia tak kisah. Orang kemudian nak dapat pencen tidak dia tak kisah. Benda-benda macam nilah. Sebenarnya apa yang dicadangkan lantikan baru. Kita bagi option lah. Bila lantikan baru ni dia nak pilih nak um, apa ni menyertai perkhidmatan awam. Ini option yang kita ada iaitu tetap dan mencarum. Saya tak kata ya eh kemungkinan ke arah itulah saya takut nanti KPPI kata cepat sangat pula saya menyebut perkara ini. Jadi itu contohlah yang kita cabaran yang kita hadapi. Jadi yang memerlukan kita bertindak pantas. Apa tindakan pantas yang perlu kita ambil? Sebab kita pertamanya JPA dah buat engagement pun dah buat. Jadi sebenarnya kalau kita kita bila kita nak melaksanakan sesuatu dasar yang boleh menyebabkan banyak stakeholder kita perlu banyak buat engagement, kita perlu banyak apa ni memberi penerangan penjelasan supaya dia tak salah faham. Jadi ini salah satu contoh, contoh. Saya nak sebut apa yang berlaku dalam cabaran yang akan kita hadapi pada hari ini sebenarnya kalau kita tersilap membuat keputusan dan akhirnya apa yang terjadi ialah dia akan menimbulkan rasa tidak puas hati, rasa benci, rasa uh, uh, tidak happy lah dengan dengan kerajaan yang ada pada hari ini.